Kalau ini sih rata bagus. Kalau begini nyari yang sakit di daerah Puro, pinggang ya. Ah. Kasih santai saja. Ini baru sampai di pinggang gini. Sarap jago bunyi. Sarap jago bunyi. Kalau begini weh, buku-buku aman. Selombok. Kasih selombok biar kita yang mau goyang. Kasih lepas dengan apa gitu. Iya begitu. Nah. Ini aman ini. Yang bakancing. Selombok sekali. Iya santai juga. Jangan sampai keluar tenaga. Mereka selombok sekali. Ini ke selombok. Bunyi. Relax. Ini santai ini ada punya sakit tuh. Ya bakancing. Ya enggak? Aman ya? Relax seperti tadi. Ini aman. Oke, relax. Bunyi. Relax saja. Rata. Kasih santai. Tore tulang. Ini tinis. Yang tulang tengah ini begini. Ini ada yang mengilo, ada rupa batindis, ada rupa cucu. Sini aman ini, aman. Oke. Kasih lembut sekali, jangan ditahan nafas biasa. Oke. Tarik nafas, lepas pelan-pelan, terus. Oke begitu. Tarik nafas, lepas pelan-pelan, terus lepas. Itu dia. Ulang, tarik nafas, lepas, terus lepas. Tarik sini. Selama ini. Itu dong. Bunyi. Ada yang tekan. Daerah sini berarti. Ke Selome.
Ah, itu. Salome ini, ke Salome. Iya, ke Salome. Salome sekali. Relax. Salome sekali. Salome sekali. Ini jangan kasih kancing ya, tahan biasa. Relax. Yang kawan perasaan kita kayaknya nak kuat kiwa gitu. Boleh begitu. Oke. Relax, keselum sekali. Keselum tadi. Oke. Lain, tahan situ. Tahan. Oke. Ah, itu dia. Bunyi, kawan? Nah, itu no. Tunggu supaya putar, supaya jalan.